kita sebagai sebuah negara kadang-kadang kita tak boleh reconcile yang ada peranan untuk mitos dan legenda ni sampai tahap ada sejarah sejarawan yang cuba paksakan supaya benda tu memang wujud dan ada bukti yang uh, legenda-legenda ni memang wujud dan tidak puas hati bahawa itu semata-mata just mitos untuk menjadi naratif sejarah Uh, kita mula dengan uh, dengan petikan saya suka petikan ni prof. Uh, kita mula dengan petikan. Adapun Merong Mahawangsa itu seorang raja yang besar di negeri Rom. Terlalu besar kerajaannya dan amat luas negerinya. Lagi terlalu banyak segala rakyatnya serta banyak segala panglima hulubalangnya dan rakyat yang gagah berani. Maka baginda pun seorang raja yang arif lagi perkasa serta tahu segala bahasa manusia dan jin dan amat adil memerintah segala negeri takluknya. Maka baginda pun gemar berlayar melihat negeri orang. Lepas tu saya cari pula petikan untuk bayangan fizikal Merong Mahawangsa. Adapun Raja Merong Mahawangsa itu seorang raja yang amat elok rupanya dan besar tubuhnya, gagah lagi perkasa, tiada dapat ditentang oleh segala musuhnya. Dan apabila baginda murka, gementar segala rakyat dan hulu balangnya. Itu daripada hikayat Merong Mahawangsa. Hmm. So, balik kepada cerita mitos ni. Sebab hikayat Merong Mahawangsa, dia ada mainkan peranan. Yeah. Yang menceritakan satu kisah yang bila kita baca sekali dengan bukti arkeologi, bukti sejarah bertulis, ada ada naratif dia. Yeah, ada, ada. Tetapi adakah benar Uh, Merong Mawangsa ni adalah pengasas kepada uh, yalah, kepada kesultanan tersebut. Uh, suka saya nak menyatakan kalau mengikut ahli sejarawan yang ramai, uh, memang mereka mengakui bahawa Merong Mawangsa ni adalah raja yang pertama yang memerintah di Kedah. Tapi, ada tukuk tambah dalam dalam bentuk mitos ataupun legenda tu memang tetap kita anggap sebagai mitos ataupun legenda contohnya Nabi Sulaiman berbicara dengan Garuda dari segi dari segi apa yang Khairi baca tadi tu adalah untuk melambangkan kekuasaan seseorang individu yang bernama raja tu tadi